Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ibu-ibu, ayah-ayah dan pelajar semua yang menghati bersama dengan bapa tiap-tiap malam lepas semayam ngorek kita ada mengaji, mengajar tajwid. InsyaAllah bagi siapa yang ikuti duk dengar suara ni, bolehlah kita pakat-pakat baca Quran. Nah, dengan cara kita ambillah Quran, tengok Quran. Itu lebih baik daripada kita dengar saja lagi. Sebab cara nak dapat ilmu, iaitulah kita kena ada surat deh depan kita ni, serta dengan kita boleh baca turut atik bersama sekali dengan pelajar sini. Itu cara yang paling cepat. Padahal kalau kita dengar saja apa boleh. Nah, dengar saja tak baca tu pun boleh dah pahala. Tapi kalau kita dengar saja ni, itu habue telinga. Kalau dapat pahala pun itu habue telinga saja. Tetapi kalau kita boleh tengok katik surat Quran, itu lebih baik lagi. Dah paling comel sekali, iaitulah kita boleh baca katik, baca turut baba baca. Sebab mula awal lagi siapa ke hari ni dah lebih kurang 2 juz lebih dah kita betul tajwid ni. Agak-agaknya orang duk dengar kat rumah tu kan, kalau duk mengaji sama, duk titam sama, duk dengar sama, dah kemungkinan baca air pun jadi berubah. Dah dengar dulu kita tak berani baca. Sebelum daripada kita dengar, sebelum daripada kita nak mengaji dengan cara ni, boleh jadi kita tak berani nak baca Quran kerana ketinggalan lama kita baca Quran. Tetapi oleh kerana ada orang mengajar pesan ni, ada orang baca we dengar, dah rasa-rasa pun 2 juz lebih. Apa dengan 3 juz ni, insya-Allah bapa yakin boleh jadi dalam ramai-ramai ni hidup dengar ni rasa berani sikit baca Quran. Lebih-lebih lagi baca turut. Kita mengaku diri kata aku ni kurang lagi tajwid. Baca eh pun jadi kurang lagi, mukhraq pun tak nyata lagi. Kita berasa tak berani kalau aku baca sore. Tapi kalau kita mengaji back ni, ada orang baca we dengar, kemungkinan kita baca boleh. Dan walaupun silap sikit sebanyak, itu harap kemaah lah. Sebab kita duduk di dalam belajar. InsyaAllah, bolehlah kita mengaji dengan cara dengan, dengan cara tengok, dengan cara baca hati. Malam ini kita mula surah baru. Nama surahnya surah Ali Imran. Juzuk yang ketiga. Surah Ali Imran, surah yang ketiga. Duduk di dalam juzuk yang ketiga. Muka 50. Di bagi atas suk ni kan. Surah, nama surah Ali Imran. Juzuk yang ketiga ni. Ataupun surah yang ketiga ni. Surah yang pertama surah Al-Fatihah. Surah yang kedua surah Lembu. Surah Baqarah. Surah yang ketiga ni surah Ali Imran. Ni pun panjang ni. Surah Ali Imran ni pun panjang. Tapi surah yang paling panjang sekali surah Baqarah kita lepas dah. Maka surah Ali Imran ni pun panjang. Ku sebelah depan ni kan. Surah-surah ku sebelah depan ni. Banyak ke panjang belaka. Siapa ke 10 juz. 4-15 juz tu pun panjang lagi surah. Kalau kita nak tengok surah panak-panak agak ni. 10 akhir ni. Ada lebih kurang. 2 lah, 3 lah. Sama panjang dengan surah Yasin ke. Panjang sikit sampai 4 lah, 5 lah. Lepas tu kau penek, kau panok, kau panok, kau panok. Apa keselah satu surah.
Abah siapa juh 30 tu kak? Ha, tinggal pipi, kapanok, kapanok. Suk siapa ke? Kul a'udhu bi rabbin nas. Ha, tu teh. Jadi kau sebelah repai ni panjir belakang. Panjir belakang. Ha, sejuk, sejuk lebih. Ha, tu. Ha, supaya surah Baqarah kak dua juh lebih. Siapa juh yang ketiga baru temu ha, surah baru. Ha, boleh dah, pocik-mocik kita balik surat Quran di muka 50 malening. Ha, mengikut surat Quran Rasam Usmani muka 50. Ha, sebab pelajar sini ha, kalau tu aturan mengajar kirati kak, ia kena baca surat besar ha, mengikut ha, kaedah Rasam Usmani. Ha, kut rumah tu kan, kalau lah kita ada Quran ni, kita baliklah muka 50. Tapi kalau mengikut Quran majik ni tak tahulah muka yang keberapa ni. Tak payah kita tengok surah Ali Imran. Nah, kalau Quran majik muka berapa babo nak royak tak leh. Kalau kita nak tengok Quran majik juga pergi balik surah yang ketiga iaitu surah Ali Imran. Insya-Allah baca Fatihah ramai-ramai tu kok. Dah malam ni letih sikit. Ambil SPP ada eh. Nah, budak sini kalau sebut kata SPP ni kak jelek atau luah ha? Selah ni penat. Nah, tapi orang hop nak lah, boh hop nak ah. Baru 3-4 kali baca kita sekali baru. Kena duk hurai, kena duk royak lagi. Selah. Pakai main dah selah ni. Kena guna suara kuat. Ada pun malam ni kita ambil SPP dah. Insya-Allah. Ha, we boleh mengaji sokmo tiap-tiap malam sikit tak apa dah. Tak itu kami zi dah, Dania dah. Ha. Tanya lagi dah Dania nak hak besar ni. Insya-Allah ada katuk ni. Ha, kalau dia 10 orang. Kalau kirati naik surat sah insya-Allah. Empat tu hok baca dah ni. Gua 3 juz hari, 4 juz hari. Ha, insya-Allah 2-3 bulan lagi kita masuklah ngapa lah. Apa le kurang we habis sapa 415 kali khotel 20 kali khotel patu naik kelas ngapa boleh dah kita bakat baca ramai-ramai surah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتجو سدق سكين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. Tarik nafas panjang sikit. Waktu kuat suara. Supaya nafas kita tu tubik panjang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
InsyaAllah siapa masuk dah ni ke? Orang duduk rumah, duduk dengar, duduk mengaji. Ni 150 orang ni boleh kita tolong-tolong siapa dah. Sama-sama kita nak betul tajwid. InsyaAllah kita tolong siapa, tolong share. Dan supayanya kalau boleh, dah pakat-pakat mengaji. Tu dua babanya nak kita tolong siapa ni, nak dia mau boleh mengaji supaya kita hati eh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nama surah ni surah Ali Imran, surah yang ketiga, di dalam juzuk yang ketiga. Dengar dulu dah babo nak oyak, lepas tu baca turun. Alif lam mim. Alif alif musik fa. Alif alif, kalau kita nak heja seko-seko ke, nak tulis lagu mana alif ni? Baca alif. Panoknya jangan baca alif. Anak-anak panoknya alif. Lam. Panjen ne. Lepas pada panjen ne dengung dua. Mana tempat dengung? Tempat dengung dok di huruf le. Lam panjen ne. Alif la alif panok la panyet ne patum duo mula alif la panyet ne duo cuba terapa coba dengar eh. Alif lam. Dua di ming. Ming katuk mulut tu ke dua. Patuk mim. Ne. Katuk mulut. Dan mim. Ming ya bawah mi. Mi ya bawah mi. Patuk ming belakang mim. Sekaligus. Alif lam mim. Jangan. Tak suruh baca lagi deh. Ada setengah-setengah orang dia baca tak dengung. Sebab kalau tengok tiga huruf tepat dengung tak jumpa ni. Tak nampak mana tepat dengung. Dia tak serupa dengan ayat ayat lain. Huruf muqatta'ah dia panggil, ada alif, ada lam, ada mim. Mana tempat dengung kita tak nampak sini. Tapi kalau lah kita tulis seko, seko, seko tiga huruf. Kalau kita tulis seko, seko tubik semua 9 huruf. Mana 9 huruf? Cuba terang kita bila tengok. Alif ambil kalah tanda. Ni mengaji lagu ni nak tanda dengan kalah tak ada, tak ada ni. Nih. Cuba kita tergama, pejam mata tengok. Alif ada tiga huruf, lam ada tiga huruf, mim ada tiga huruf. Wikti dulu. Barulah kita jumpa mana tempat dengung. Alif ada tiga huruf. Lagu mana ada tiga huruf? Ambil kalah, tulis di surat. Tulis alih, tulis le, tulis fa. Alif. Alif. 7 lam. Huruf lam yang kedua di dalam huruf muqatta'ah ni ada 3 huruf. Mana? Lam, alif, mim. Lam, sabit tujuh kenapanya? Lam. Huruf yang ketiga di dalam huruf muqatta'ah iaitu huruf mim. Kalau kita nak tulis seko-seko mim, ya mim. Semua tubik 9 huruf. Lepas tu kita tengok huruf yang kedua iaitu lam dengan huruf yang ketiga huruf mim. Kita tengok hujung
dengan pala. Di hujung huruf lam, huruf apa? Le, alif, mim. Ha, mim hujung huruf lam. Deh, kalau kita tulis sana ni ke? Lam, alif, mim. Ha, ingat mim ni huruf hak belakang su di kalimah lam ketika kita tulis seka-seka. Ha, we ingat mim. Deh. Patu huruf mim, huruf yang ketiga ni di pala huruf mim ketika kita tulis seka-seka tubik tiga ekor tu ke? Huruf apa huruf mim? Mim, ya mim. Ambil hujung huruf kalau kita tulis huruf lam di pelaga dengan mim, pala huruf mim yaitu huruf mim, mim jumpa dengan huruf mim. Baru nampak kata wajib kena baca dengung mim mati jumpa dengan mim. Perak mim mati jumpa dengan huruf mim. Sampai itu kena baca dengung. Sekali lagi. Dengar molek, perhatiin molek. Alif, alif lam. Ini cukup ne. Alif lam. Dengar dua harakat. Mim. Panye ne harakat. Jadi semua berapa harakat ambil daripada alif, lam, mim. Eka, cuba terabila tengok. Alif. Alif. Lam. Ambil di lam tu tak apa. Ambil di lam. Berapa situ? Lam. Panjang berapa harakat? Nen. Datuk mulut tu berapa harakat situ? Dua. Nen dengan dua jadi? Apa? Mim. Berapa harakat Marozi? Ne. Ne. Dua. Ne. Capuk semua jadi berapa Ahmad? Berapa belah? Empat belah. Dua. Empat belah dah. Ne. Dua. Jadi lapan. Capuk dengan ne. Jadi semua empat belah. Kena usapa lah. Sekali lagi bapa nak baca dengar. Lepas pada ni kita baca turut dah. Alif lam mim. Satu, dua, tiga. Alif lam mim. Boleh orang kuma. Dah kita pakat baca bersama sekali dengan pelajar sini insyaAllah. Cuba teranak teh weh. Oh ni lama sikit apa ni. Nazari. Cuba baca aku dengar. Ya, Haika dengar. Baca kan. Alif lam mim. Tak katuk mulut mi. Tak kena. So katuk mulut semula. Alif. Alif lam mim. Mim panjang sikit dah. Tak apa dah. Boleh dah. Tengok ayat yang kedua. Allah Allah hamzah wasah berbaris fathah apabila kita jumpa dengan lam sukun. Allahula Allah la, tengok sini panok je baris ni Allahula. Sepintas lalu kena baca panok lah sini sebab baris panok. Deh, tapi tak boleh baca panok sini kena baca baris panye. Sampai itu di Quran Majid dia tulis patah. Allah atas pada le satu tulis patah. Itu tanda kata baca panye. Tapi kalau Quran Rasam Usmani ya tak tulis patah. Ya tulis fathah. Ya tulis bagi atah. Bagi atah ni kita reti baca panok. Tapi kena baca panye. Kaedahnya kita kita ingat kata kalau lah lafzul jalalah. Apa lafzul jalalah? Ni. Tulis saya lagu ni. Allah ni. Allah. Dah. Orang panggil lafzul
jalalah. Lapan ning-ning, walaupun kita tengok barih, barih banok. Tetapi apabila kita baca, kena baca bunyi paknya. Allahu la ilaha illa huwal hayy, hayy, ya teke, hayyul qayyum. Jangan baca huwal hayyul qayyum. Beringat sikit, satu ada di atas huruf, ya, hayyul qayyum. Allahu la ilaha. Sini panjang dua, alif kecil. Ni alif kecil ni kalau duduk di atas satu ni baru baca panjang deh. Kalau Quran majid. Tapi Quran ni dak. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Boleh sama-sama satu, dua, tiga. Nazzala alaina zai tebakat gigi wi kuat sikit. Nazzala alai ain itu apa bawah sikit dah. Kalau a dok tah ni ain. Nazzala alaikal kitata dua harakat babil haqqi musaddiqal musaddiqal idgham bila guna tanwin bertemu dengan lam atau ra lagi masuk di atas huruf lam jangan bunyi nun musaddiqan atau bunyi nun sini tak bunyi nun dia masuk di atas huruf lam musaddiqal lidah sutuk naik ke langit neh musaddiqal alai pun naik ke langit tapi la anung pun naik ke langit juga neh nun mukhraj dia nya tapi ni la ni musaddiqal lima baina yadaihi wa an ingat nun tak ada bulat ataupun nun mati bertemu dengan huruf huruf apa sini zai. Apa nama hukum sini Ahmad? Ikhfa. Ikhfa. Baca dengung baca nyata sini. Baca dengung dengung ke baca nyata. Baca dengung. Cuba terus baca dengar. Musaddiqal lima baina yadaihi wa cuba terus. Derah ke suara, mek tak dengar anak wale. Musaddiqal lima baina yadaihi wa nakau gue. Baca udah sikit suara. Lagu-lagu pun tak ada raih bis. Baca sepung arah Abadawi ada ulu duk bukit. Pel kambing duk pel. Wi padai ngaji kita orang mengaji. Takut dia berkata gini anak murid tak menurut. Tak menurut babo-babo tak baca. Anak murid pun ngak pekatok dah suara. Musaddiqal musaddiqal nyatale musaddiqal lima baina yadaihi wa anzalat tawrah wa anzalat tawrat tawrah alikcik panjir dah roh ni panjir dua haraka wa anzalat tawrat wal in nung ni nung takut tukar dengan khaw ataupun tukar dengan gapo ni ingat titik sute duduk di atas baca gapo nun tapi khok dia tulis lagu ni deh kalau pelajar baru hok baru naik surat besar tu dia tak pandai baca ni ni ingat molek tulis sel lagu ni nun biasanya kita tengok nun ni dia bulat sepanjang waan cuba tengok titik sute di atas tapi bawah titik tu jadi bulat gitu. Mari tengok wal il dia tak ada bulat itu. Tapi ingat tulis lagu ning ialah nun. Kalau gitu nun tak ada tanda bulat ataupun nun mati temu dengan jim ikhfa hakiki baca supaya
Adengu super dengan wa al sini wal il. Lagu mana cara dengung ikhfa? Angin tu beko hidup separuh dan angin tu beko mulut separuh deh. Ah semula. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi. Boleh satu, dua, tiga. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi. Patu nak ambil mana ni Ahmad? Nak ambil mana wis dak dengar sikit. Eh? Mik musad. Musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat tawrata wal injil. Boleh? Turwa tiga. Musaddiqan lima baina yadayhi wa boleh ulas sekali lagi. Kita nak mengaji SPP ya malam ni. Ah, dah. Asmola 1 2 3. Ridwan, ah, Ridwan. Ridwan ayah yang mengaji anak malam. Ayah nak dengar rumah. Musaddiqal semula-semula tak lancar. Musaddiqan bukan musad so musaddiqan baca kena tapi lagu deh lagu kurang straight bunyi jadi tak sedap dengar ajak-ajak dia lah lagu pun nanti nak beli mai so lagi ya kita baca sore tu kalau mai tak apa tak dengar nak pergi orang rumah dengar tu habis ayat yang keempat insyaAllah min qablu qab nun ikhfa haqiqi qab sughra qalqala sughra yang kuat sangat qablu hudallin tanwin jumpa dengan le ya tak usah kira ya ni kira tanwin dengan le kira tanwin dengan le tanwin jumpa dengan lam goya dah sekali sini musaddiqal sini hudal bacanya tu hudal jangan baca hudal bunyi ikhfa salah ataupun hudan nyatanu pun tak boleh sepengah izhar sini idram bila gunah hudal baca bunyi masuk kalau gitu nama apa sini marazi idram ke apa idram bila gunah baca nyata deh baca bunyi leh masuk di atas huruf lam hudal linna sini wajib balunah linnasi wa al apa nama hukum sini Faisal berangin ikhfa baca dengan baca nyata cuba terah baca dengan linnasi kena ambil sekerak apa dah nak tahu sini ya linnasi wa al dalam kursa ya wa al kita orang baru belajar mengaji tajwid kalau boleh cara dengung ajar dengung panjang sikit tak apa sebab dia pergi kita baca sore baca gaduh-gaduh dia mengapa tu dan hak dua takut tak sapa dua harakat habis tu ajar kita ajar dengung jadi panjang sikit boleh sebab kita duduk dalam belajar tak apa dah bimbing-bimbing takut dia pergi kita mengapa tu jadi cepat dia pergi cepat kok ikhfa tak bunyi ikhfa jadi banyak baca turut ramah-ramah min qablu hudan linnasi wa anzalal furqan boleh satu dua tiga min qablu
Al-Amin. Ah, lama. Al-Amin mek duk dengar ke dak ni apa tak tahu ngah. Ah, masya-Allah. Ah, tu dia. Ah, lagi innallazi nu satu. Ah, dengung. In wisutuk langit patu tekek sikit. Innallazina kafaru bi a dua harakat. Ya, dua harakat. Kau ni alif sah, kau ni alif kecil. Bi ayatillahi lahum. Nyata mim, mim ada pula izhar syafawi. Azabun syadid. Tanwin jumpa dengan syin. Ataupun bahir wad depek akos milah plus milah. Ah, hukum dengung. Azabun syadid. Wallahu azizu azizai tebal. Zun tebal. La nipi. Ani. Wallahu azizu zuntiqam. Jangan tebal belakang, jangan nipih belakang. Dan jangan tukar huruf. Ni mukhra, jangan wib tukar. Zai, zai, lal. Asah habis-habis nipih. Zai tebal. Wallahu azizu zuntiqam. Ah, berarti pasal lagi baca turuk. Innalladzina kafaru biayatillahi lahum azabun syadid. Ah, boleh? Satu, dua, tiga. Innalladzina kafaru biayatillahi lahum azabun syadid. Eh, afham? Eh? Innallazina kafaru biayatillahi lahum 'adzabun syadid. Hah, berapa? Wallah. Wallahu azizun zuntiqam. Hah, ramai-ramai. Satu, dua, tiga. Wallah. Wallahu azizun zuntiqam. Ah, dia PM ngapa Quran Estaron ni tak apa dah. Sebab dia pihak kita mengapa Quran, lidah kita ni kau lemuk. Eh, baca eh jadi kau nyata, tepat dengung, tepat panjang pun jadi. Dengan otomatik dengan sebab kita duduk tergamah dah ni. Tapi tu dia pernah mengaji tajwid dulu sebelum daripada mengapa. Dia mengapa tak mengaji tajwid, kita tak tergamah. Mana baca salah, mana baca kena, kita tak panah. Tapi kalau kita mengaji dulu tajwid, nah, apabila kita masuk kelas mengapa anu tak apalah. We tahu kata sini baca nyato. Sini baca dengung. Sini bunyi lagu ning. Ah, tak apa dah, we pandai beza we tahu hukum. Tapi ayat yang keempat, ah, kita tengok ayat yang kelima. Innallaha la yakhfa yakh. Kau ni banyak kali dah goyak ni yakh. Jangan lebih yakh tu bunyi lebih anak-anak yakh fa fa sini baca dua deh jangan baca fa ya baca fa umuh ya ni tulis saja ya ni ya anak-anaknya alih ni fa alih atas fa la yakhfa alaihi syai'un syai'un tanwin jumpa dengan fa jumpa dengan nun tak ada bulat. Apa nama hukum sini? Asri. Ah? Ha? Terus ni cik hukum arai Asri. Kun Krung Tip wah arai macam ni. Ah? Ha? Arai. Ikhfa hakiki dah. An nguan ru an. Cat mah. Nah, dak weh. Baca dengung ke baca nyata sini. Mak tak wibah bab kecil sia. Ya sebab bab jam Melayu tadi. Baca dengung ke baca nyata sini. Dengar peh nak oyak tak reti, eh? Baca dengung ke baca nyata sini. Eh? Gapo? Eh?
Penamo Degah kan eh? Dengung. Long an hai fang si Bap nai ok siang dengung. Inna Allah tak bunyi sawah. Semula baca berdengar. Inna Allah la yakhfa 'alayhi shay'un fil ardi wa la fis sama'. Satu, dua, tiga. Inna Allah la yakhfa 'alayhi shay'un. Fisamak ni kena baca panjang dah. Sebab mak wajib walaupun nak bererti dah pun kena baca panjang. Dia tak suka dengar mak jaiz. Semula sekali lagi suara deras sikit. Ahmad tak ada bunyi suara dia. Satu, dua, tiga. Inna Allah la yakhfa 'alayhi shay'un fil ardi wa la fis sama'. Ya, habis. Huwa alladhi yusa sa bukan sa sa nak muncung mulut sikit tapi bukan muncung seperti dengan waw tu tak. Huwa alladhi yusa yusa jangan baca yusa waktu sin suara tak we kena. Huwa alladhi yusawwirukum yusaw yusawwir wah tekan sikit seperti dengan ya yusawwi jangan baca yusawwirukum tekan sikit waw ada sabdu yusawwirukum nyatamim fil arharatbal mucu mulut sikit fil ar fil ar cuba terawak hati fil ar mucu mulut sikit supaya kita nak mentebalkan roh ni fil ar hami kaifa yasha mak gapo sini afham mak jaiz ke mana mak jaiz. Lepas pada alih ada hamzah deh. Mak wajib pun ada alih dengan hamzah kak. Mak jaiz kalimah lain-lain. Mak wajib kalimah tu lah. Yasha kalimah tu lah ke kalimah lain-lain. Alih dengan hamzah ni. Kalimah tu lah ke kalimah lain-lain. Kalimah lain-lain. Alih suku hamzah suku. Kalau kita nak wak suku-suku kak. Yasha ula gitu. Kalimah tu la ya ni. Alih dengan hamzah kalimah tu la. Lepas pada alih ada hamzah kalimah tu la hukum mak wajib. Dah bukan mak jaiz. Wajib kena baca panjang lima sini dah. Semula huwallazi yusawwirukum fil semula. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Atur wa tiga. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Ini baru mak jaiz. La satu kalimah ila satu kalimah lepas pada alif cahaya merah ni ni huruf mak ni patu dengan hamzah kalimah lain-lain la ila ila dua harakat sini la ilaha illa huwal azizul hakim baca tu la semula la ilaha illa huwal azizul hakim satu dua tiga la ilaha illa hakim ya habis ayat ni panjang panjanglah 3-4 baris. Dengar dulu dah. Nanti bapa baca berapi. Awi habis satu ayat ni. Huwallazi
45 al dua harakat angin tu beko hidung ke mulut dengar dua harakat ikhfa hakiki anzala alaikal kita dua harakat bamin bau jumpa izhar halqinun ada pula baca bunyi nyato min nu'a lima badal dah ayatum tanwin jumpa dengan mim Firhan tak nak tanya Firhan tak nak apa tanwin jumpa dengan mim apa Firhan masuk tiga juh dah Firhan tanwin jumpa dengan mim apa ikhfa aning tanwin ataupun nu mati jumpa dengan ma bukan ming oh ni duk dalam 4 huruf ni ya waw mim nun gawa ya ada satunya ikhfa hakiki idgham ma'al gunnah idgham bila gunnah iklab gapo selagi izhar halqi tu we ingat lima hukum tu kita nak tok apa nama hukum sini abik yang nak perhati tak pernah nak tanya sama Firhan tanwin jumpa dengan mim idgham ma'al gunnah idgham ma'al gunnah ada berapa tempat Tirmizi Tirmizi idgham ma'al gunnah ada berapa tempat ya waw mim nun berapa ekor semua ada pak oh ya pak ya waw mim nun tanwin sini tanwin ataupun nu mati jumpa dengan ya waw mim nun nama hukum idgham ma'al gunnah cara baca kita masuk di atas huruf kita jumpa tu kalau nu mati jumpa dengan mim dia masuk di atas huruf mim kalau nu mati ataupun tanwin jumpa dengan waw dia masuk di atas huruf waw mucumuluk kalau nu mati ataupun tanwin jumpa dengan ya masuk di atas huruf ya lagu mana sengih deh tui kalau waw kok tu sini mim katuk mulut tum apa we boleh ni tak apa dah malam ni dah mizi dah idgham ma'al gunnah ada pak tepak gapo kate kalau dia mau tanya ya waw mim nun semula panji ayat ni dah min hu ayatum muhkama apa nak baca dulu muhkamatun nyatanu ataupun nyata tanwin izhar halqi tun kalau kita nak perhati baris kok aku 99 ni tak serupa dengan 99 tum ni 99 tun hun honing 99 beza di mana 99 dengan 99 ni 99 ada salah lagi cukup 100 dah kalau 99 ni banyak lagi nak cukup 100 ke tak ada suruh bila kalau suruh perhati aku lagu ni tun aku 99 ni okey no 99 tulis lagu ni dan we mudah ce babo royak nak we kita mudah perhati kalau ni 99 99 aku 99 ni baca dengung aku 99 ni baca nyato maka dengung sini berapa tepat tu baik nyato sini berapa tepat tu baik tosok kira kata dengung dengan nyato ya mudah kita orang baru belajar ni tapi kalau kita nak kira nama hukum kalau 99 sini ni apa nama hukum terlalu tanya kirati boleh afdan boleh tak kirati baru apa nama hukum sini izhar halqi izhar ada so ya dalam hukum lima dah izhar halqi muhkamatun tun jangan baca to tun nona tu mucu mulut tun muhkamatun hun dengur dua harakat dengur dua harakat apa nama hukum sini nun sadu dengan mim sadu nazari tak tahu wajibal nuyak palo baru boleh nuyak ikut deh muhkamatun hunna jangan cepat
cepat sini ni banyak ke orang baca cepat. Unna ummul kita jaga molek deh. Nun sadu, mim sadu. Jangan gaduh dua harakat sini. Hunna ummul kitabi wa ukharu mutasyabihat. Am ngecik dah to mati. Fa am suposani dengung malladzina fi qulubihim nyata mim mim ada pula za zaighu tanwin jumpa dengan fa apa nama hukum Tirmizi heh. Saat ini kita mengaji apa saat ini Tirmizi idgham ma'al gunnah. Apa ini apa sini? Ikhfa. Ikhfa hakiki. Ya banyak kena ikhfa hakiki boleh kita mudah ingat. Banyak. Banyak deh. Zaigu fayattabi'u. Fayattabi'u. Au jangan dengung sini nih. Fayattabi'u. Cuba terakatuh hidung tengok. Kalau naik ke hidung, cek dengung. Fayattabi'u nama tasya' wa harakat. Bahamin nyata nun izhar halqi minhu batigha qalqala sura minhu batigha ha hukum lima afham tidak ha cuba terjawab ni afham balik hok sane lagi mak jaiz ke mak wajib sini ha mak jaiz ke mak wajib yo afham hati sini tak apa alih dengan hamzah supaya jamak wajib dengan mak jaiz tepat babos suruh perhatinya perhati ni kalau tak reti kalimah lain-lain pun kalimah tulah ke kalimah lain-lain ah tu agak kata payah sikit dah ah kita tak kenal kalimah ni perhati di hamzah duk bawah ah lepas pada alih hamzah duk pas bawah ingat dah ah mak wajib ah kalau hamzah duk atas mana hamzah duk atas ni. Tengok salah kira-kira kalau jumpa apa ya. Ma tashabaha minhu batigha al-fitnati wa batigha. Supaya ini. Wa batigha atak tak berarti malak tak wilih. Ya ini cabut udah kita nak berarti. Wa ma ya'ain tekan sikit. Wa ma ya'lamu ta'wilahu lahu illallah. Ani baru temu majaiz. Tengok huruf waw dengan hamzah. Hamzah di bawah juga tu deh. Ah hamzah di bawah pada alih. Supaya tak tulis ni eh minhu batira alingam za kalimah tullah ni kalimah lain-lain ni ta'wilahu satu kalimah illallah satu kalimah warras warra war mati ra dulu war ra dua harakat ni alik kecil dah ni warasikhuna fil ilmi yaquluna aman nu satu bihi ya kecik panjang dua harakat kullum ha Tirmizi ingat tak lagi wajah ni tanwin jumpa dengan mim apa nama hukum jawab eh jangan tanya orang eh jawab kena tak kena suku tanwin jumpa dengan mim jawab ikhfa hakiki panah tu sah ya. Idgham ma'al gunnah ya waw mim nun kullum min nyata nun ain ini apa sini ain eh Tirmizi ini nak kena ikhfa hakiki nah kullum min aindi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab wow ada tanda pula jangan baca ada pada tulis gugu ah biar kita baca ya baca jangan baca wow ulul jangan baca ulul albab salah deh illa ulul albab kalau wa tak ada pula barulah baca panjang. InsyaAllah baca turun. Ha, panjang ayat ni.
هُوَ الَّذِي أَنزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ مِنْهُ آيَاتٌ مُحْكَمَاتٌ. Satu, dua, tiga. هُوَ الَّذِي mula tak lacawan tuan apa tu. Satu, dua, tiga. Huwallazi boleh kita buat di sini boleh dah. Unna ummul kitabi wa ukharu mutasyabihat. Tur wa tiga. Ya. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'un. Di sini tak ada. Tur wa tiga. يَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ. طور واتقا. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ. Di sini. Satu, dua, tiga. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا. وَمَا يَذَّكَّرُ إلا أولو الألباب. وما يذكر إلا أولو الألباب. Lagi tiga pagi lah. Rabbana la tuzigh, jangan lebih tuzigh qulubana ba tekan sikit ain tu apa bawah ba da iz za lidah hujung lidah ya sabih bini pin iz hadaitana wahab sura jangan kuat sangat wahabalana mil lanu mati tu mengala gapor haika sini nu mati jumpa dengan le kita baca dengung sini patu tak nyato nung. Kalau baca dengung ikhfa, kalau baca nun izhar. Sini ke apa ni? Idgham. Idgham bila gunnah. Milladu ikhfa hakiki ka rahmah. Cara berarti cabut to titik po cabut, baris po cabut. Tak kira baris dua datah, baris dua bawah, baris dua depetan tentun cabut berapa. Rahmah. In wajibal gunnah. Innaka antal wahhab. Wahhab mati harul wahhab. Jangan wahhab itu. Antal wahhab. InsyaAllah baca tu. Perhati.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Atur wa tiga. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Semula, deh. Ibu api, apa siri, sapa di rahmah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Atur wa tiga. Rabbana innaka antal wahhab. Innaka antal wahhab. Nah, habis kira. Rabbana sini mak jaiz. Paham? Innaka innun wajib alauna. Innaka jami'un supa wajib alauna siliyau liyau mucumuluk dah yaumil nyata apa ni masuk di atas huruf lam malah ni banyak idgham bila gunnah ni nisa ni idgham bila gunnah tanwin jumpa dengan lam ngarra tak ada malah ni dah ni jumpa dengan lam milla roi ro roi bukan rai dah dah aku baca rai milla roi roi bafi apanya boleh innallaha la yukh macam mana yukh liful mi'ad insyaallah baca tu rabbana innaka jami'un nasi li yaumil la raiba fi atur wa tiga rabbana inna Allah la yukhliful mi'ad inna Allah la yukhliful mi'ad dengar apa orang baca sepitah lalu anak tem di sepipi baca wirnya ada kena baca tuguk lah ini baca wirnya sekaligus. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Kalau kita nak wasa boleh ni. Alif lam mim Allah. Boleh. Tapi boleh ke kita wakah sini. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka al kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayh wa anzala at tawrata wal injil min qablu hudan linnasi wa anzala al-furqan innal ladhina kafaru bi ayatillahi lahum azabun shadid wallahu azizun intiqam inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama' huwal ladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha' la ilaha illa huwal azizul hakim وَالَّذِي أَنزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ مِنْهُ آيَاتٌ مُحْكَمَاتٌ هُنَّ أُمُّ الْكِتَابِ وَأُخَرُ مُتَشَابِهَاتٌ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ
يتبعون فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد صدق الله العظيم.